Kita nak sentuh berkenaan dengan artikel yang telah dikeluarkan oleh New States Times pada 10 dan 11 September yang ada salah satu daripada tajuk artikelnya berta bertajuk Making Millions From Behind Bars. Pegawai yang bertanggungjawab menurut laporan ini mengatakan bahawa tahanan ISA masih terbabit dengan jenayah walaupun mereka sedang berada dalam kem tahanan Kemunting. Tahanan yang terlibat ini dikatakan terlibat dengan pemerdagangan orang masih berhubung dengan kaki-kaki subahat dan sindiket untuk memastikan aktiviti jenayah mereka terus berjalan dan perkara ini dikatakan dikesan melalui panggilan telefon yang berlaku antara tahanan dan individu terlibat ini saya saya petik daripada laporan NSG tersebut ya bagi JMI kami percaya hal ini dibangkitkan dengan tujuan untuk menunjukkan bahawa ISA itu penting bagi mengekang perilaku jenayah tegar sedangkan ISA sudah dimasukkan. Jadi seolah-olah macam nak justify again ISA eh. Dan pegawai yang bertanggungjawab itu juga menjelaskan jenayah seperti ini sukar untuk dibawa ke mahkamah kerana bukti yang diperolehi hanya sekadar melalui pintasan panggilan telefon dan perisik yang melakukan risikan ke atas aktiviti tersebut. Dan kedua-dua sumber ini adalah besar kemungkinan tidak boleh diterima sebagai bahan bukti di mahkamah. Jadi oleh kerana itu ISA digunakan bagi menyekat jenayah seperti ini tanpa melalui proses mahkamah. JMI menolak secara total kenyataan ini dengan berpendirian bahawa pihak polis mesti bertanggungjawab untuk mencari bukti kesalahan dan seterusnya membawa tertuduh ke mahkamah. ISA seolah-olah memberi ruang kepada polis untuk mengambil jalan mudah untuk menahan sesiapa sahaja yang disyaki terlibat dengan jenayah jadi because you cannot come up with the proof yeah, solid evidence because of that then you fall back yeah, kepada ISA supaya dapat menahan juga orang tu walaupun belum terbukti orang tu terlibat dalam apa-apa jenayah Yeah. And now it's being ditekankan semula dalam laporan uh, NST ini. Jadi ini adalah satu bagi kami satu uh, uh, apa tu kesalahan eh, dari segi uh, apa ni, perundangan keadilan dan sebagainya. Kemudian kita lihat lagi kenyataan tersebut juga mengatakan bahawa ini kenyataan daripada laporan NST, tahanan masih meneruskan jenayah dari dalam tahanan. Yeah. Maknanya apa tu jenayah itu? Walaupun tahanan ini telah ditahan Dikatakan jenayah ini Berlaku, masih berlaku Walaupun mereka dalam tahanan Jadi kenyataan ini boleh diragui Kerana setiap panggilan Sebenarnya yang dibuat oleh tahanan Akan dikawal rapi Dan hanya perbualan Hanya perbualan Yang membentuk kekeluargaan Dibenarkan Itu pun, itu pun diperhatikan dan diawasi oleh Pihak KEM Ya Sekiranya panggilan yang dibuat ini disyaki boleh mendatangkan risiko, maka panggilan tersebut akan ditamatkan. Mereka ataupun laporan ini seolah-olah mempersoalkan pemansuhan ISA. Macam question balik. Ya, mempersoalkan kenapa kita masukkan ISA. Dan at the same time pula menjustifikasikan penahanan itu. To justify the detention. Ya, walaupun detensi itu adalah tanpa bukti, tanpa bicara dan tidak ada pembelaan. Walaupun begitu, walaupun kita sebut begini maknanya kita JMI kita tidak sekali-kali bertolak ansur dengan apa pun bentuk jenayah. Kalau betul ada jenayah berlaku, maka orang yang terlibat itu perlu dibawa ke muka pengadilan. Dia mesti go through the process of law. Ya. Ya kalau betul benda tu berlaku jenayah, maka ianya perlu dibawa dan diadili. Tetapi proses kedaulatan undang-undang dan hak asasi manusia perlulah dihormati. Perdana Menteri ya, sebenarnya pada 15 September, malam menjelangnya Hari Malaysia pada tahun lepas, Perdana Menteri telah membuat satu ucapan perdana. Ya, di mana dalam ucapan itulah beliau telah memaklumkan bahawa ISA akan dimansuhkan. Jadi setelah genap setahun, pada 16 September ini, maka pemasuhan ISA telah pun berlaku ya dan uh, perdana menteri telah mengatakan bahawa ini adalah sebahagian daripada proses transformasi politik yang dilakukan oleh kerajaan tapi sekarang kita sudah setahun daripada sejak ucapan beliau itu dilakukan 30 orang tahanan ISA masih belum dibebaskan dan penahanan mereka ini berpaut pula kepada akta yang baru kerajaan dah masukkan ISA dan kerajaan mengakui kewujudannya sebagai undang-undang pencegahan sudah tidak relevan oleh itu apa rasionalnya kerajaan masih lagi membiarkan tahanan ini dikurung di bawah undang-undang yang tidak relevan itu so simple masuk tetapi masih lagi menahan kenapa apa lagi yang menyebabkan mereka ini masih ditahan 30 tahanan masih lagi berada di IC dijadikan sebagai tebusan politik bagi kerajaannya memerintah. Ini perkara yang kita tak boleh nafikan. Adakah mereka akan bebaskan menjelang pilihan raya? Itu pun kita tak tahu. Sebab itu dalam hal ni kita nak melihat bahawa yang pertama, situasi mereka-mereka yang ditahan adalah begitu tertekan. Bayangkan, kita dah tahu bahawa IC dimansuhkan, tapi dalam masa yang sama, kita mereka-mereka ini masih lagi mendekam di balik jeriji besi. Jadi apa natijah ni semua ni? Apa sebenarnya janji yang cuba nak ditepati oleh mereka? Sedangkan tahanan popok di bawah ordinan darurat di di umum mansuh dan tak selang berapa lama tak sampai pun setahu macam ICE dibebaskan semua. Tapi ICE begitu berbeza. Sehingga kita menyatakan bahawa jelas tak perlu disuruh-suruh bahawa mereka ini sememangnya dijadikan tebusan politik. Sehingga apabila mereka dapat berikan uh, apabila timbulnya satu perkara yang boleh datangkan kebaikan pada mereka baru mereka dia akan dibebaskan